dan assalamualaikum, bersama saya Safwan. Dan hari ini kita akan bermain game horror yang bertajuk Rise. Marilah kita bangkit. Dah lama tak buat video, I'm back. Let's go. Danger lurks in this house. Try every door. Wait, what? Oh, wow. Boleh tutup lampu. Right. Okay, game dah start. Apa sensitivity dia macam? Okay, maybe slow sikit sensitivity. Okay, ni okay. Try every door. Okay, kunci. Aku dapat kunci apa? Aku tak tahu. Okay. Door is locked. You need to write key. What? Bunyi apa tu? Sabar. Sekejap, aku buka apa? Oh, kena blok. I see. Dia tak boleh buka. Game dia simple je, guys. Lari dan cuba untuk mencari kunci. Okay, boleh crouch? Tak boleh. Boleh lari. Tadi tu bunyi apa siap? Kita try floor bawah. Oh. Okay, kita kena naik atas. Aku rasa objektif dia kita kena keluar daripada rumah ni. Oh, boleh tutup lampu, tak faham tu. Kita kena tengok betul-betul. Bunyi apa tu? Okay, boleh buka. Let's go. Assalamualaikum. Okay, tandas tak ada apa-apa. Sangkut. Aku memerlukan kunci. Bunyi apa tu? Ada bunyi tu. Okay. So tak ada apa-apa guys ni. Atas lagi. Ni paling atas ke? Oh, belah kiri ada ada bunyi tu. Kenapa tak boleh tutup pintu? Cari, mencari. Oh, dalam tandas tak ada apa-apa. Carilah apa benda yang boleh dicari. Kunci ke apa. Okay, tak ada apa-apa. Hai, Allah. Aku dah agak dah. Mesti dia akan buat something. Right, tadi bunyi kat atas ni. What the heck. Rumah ni besar gila. Oh ni ni. Tu tu hantu tu. What? Apa tu? Ada tuyul siap. Okay, so far. Kunci. Yes. Kunci apa tu? Ada tuyul. Aku kena lari tadi. Aku macam sibuk sempat. Okay, ni atas lagi ke? Oh. Okay, aku dah sampai kat atas loteng. Right. Tolong. Wih, apa benda tu? Eh, asal rumah semua terkapung. Kita kat dunia mana ni guys? Kunci, ni kunci balik kot. Oh, dah boleh keluar dah. Baik. Maybe hari ni kita akan ada dua game. Tapi aku separate kan. Tak, hantu tu ada kat situ, lari lu. Kejar, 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 kejar. Woo! You die? Wait, what? Wait, what? Mati? Aku lari kot. Aku dah tahu kesudahan dia apa. Aku tak berhati. Guys, aku tak berhati. Right. Sebelah kanan aku ada benda tadi. Faham, faham, faham. Dua. Tiga. Okay. Let's go.
Okay, okay, okay. Good job. Aku nak menang juga. Tak boleh lari daripada... Kena lari ke mana ni? Aku tak tahu. Dekat sebelah kanan tadi. Lari, lari, lari. Lari, lari, lari. Hai! Kau ajar. Ada jump scare last minute pula. Jump scare green screen. Itulah dia guys. Game yang bertajuk Rise. Game pendek. Okay, 2 minit boleh habiskan. So hari ni maybe ada double upload. Sebab game ni game pendek. Aku tak nak gabungkan sebab sedap lah kalau siapa nak apa tengok satu-satu video kan. So itulah dia. Terima kasih kerana menonton. Kalau korang terkejut walaupun sedikit, kasih like, komen di bawah. Jangan lupa untuk share juga. Kita akan jumpa lagi dalam video akan datang. Video sekejap lagi. Alright, jumpa lagi. Assalamualaikum dan bye-bye.